ini sebagai program pimpinan dalam hal ini Bapak Kapolda, Bapak Kapolres untuk melaksanakan pembinaan, ya pembinaan atau sambang ke seluruh wilayah. Dalam hal ini kami hadir kepada SMA 4 Negeri 44. Kami tahu jerih payah daripada guru-guru ini bagaimana membina anak-anak ini, khususnya masalah tawuran, kenakalan remaja. Mereka dengan susah payah memberikan motivasi-motivasi atau pelajaran-pelajaran supaya mereka ini tidak menjadi sasaran daripada tawuran.